Sementara itu, Menteri Komunikasi Fahmi Fadel menyatakan titah Al-Sultan Abdullah mengenai aspek perpaduan perlu diutamakan. Dengan titah tuanku sewaktu Majlis Jamuan Negara, bukan hanya kerana rasa sebab yang terzahir sewaktu tuanku memohon maaf kepada rakyat, ya, ataupun bercakap soal perpaduan, kita lihat bagaimana tuanku cukup terkesan. Tapi juga pesanan tuanku agar kita semua sentiasa menjaga perpaduan. Ini harus menjadi satu perkara yang kita utamakan.